anak saudara mencari kita, kenapa Pak Long masuk neraka? Kan Pak Long solat, Pak Long puasa, Pak Long haji 3-4 kali. Pak Long orang yang pemurah, banyak harta, dirikan masjid. Kenapa Pak Long? Apa jawabnya? Antara jawabannya ialah wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Pak Long dulu berlarut-larut dalam so. Pak Long tak sedar. Pak Long kan belajar ilmu kebal. Kan terkenal di kampung Pak Long ni kebal. Ketika darurat, Pak Long pernah ditembak oleh komunis Salut. Semua orang tahu di kampung kita Pak Long ni pahlawan. Pak Long mengajar ilmu itu, ilmu kebal, ilmu kuat. Jadi oleh kerana syaitan ini bijak, dia gunakan kebijaksanaannya, ilmunya untuk menipu kita. Semua manusia boleh dikatakan tahu. Lebih lagi semua orang-orang Islam sangat tahu, sangat paham bahawa iblis dan anak cucunya syaitan adalah musuh utama. Tapi ramai manusia, termasuklah ramai orang-orang Islam yang menjadikan syaitan sebagai Tuhan ganti daripada Allah. Sesiapa yang menjadikan syaitan sebagai Tuhan ganti Allah, maka Tuhan gantian ini adalah seburuk-buruk Tuhan. Kerana Tuhan syaitan itu akan menghancurkan seluruh hidup kita di dunia dan di akhirat. Ayat yang telah saya bacakan tadi, satu ayat 16 surah Al-Kahfi. Allah berfirman, apabila kami perintah kepada malaikat, wa idkunna lil malaikati isjudu, wahai para malaikat, sujudlah kamu semua li Adam, untuk Adam. Fasajadu illa iblis, maka seluruh malaikat sujud kecuali iblis. Wa kana minal jinni, kerana iblis itu dari jin. Sifat malaikat ialah taat. Oleh kerana iblis itu dari jin, tak ada sifat ketaatan. Illa iblis, kecuali iblis. Kana minal jinni, iblis itu adalah berasal daripada jin. Kenapa iblis dari jin itu ada di langit? Sedangkan apabila Allah jadikan iblis, jadikan jin, Allah tempatkan jin itu di bumi, di mana kita ini duduk. Jin-jin telah menjadikan bumi ini tempat mereka hidup sebelum manusia dijadikan. Iblis seorang jin yang sangat alim, sangat taat kepada Allah. Doa-doanya dikabulkan oleh Allah. Kerana itulah di dalam setengah tafsir, ahli tafsir menjelaskan sejarah iblis, kenapa iblis berada di langit ketika Adam dijadikan, telah siap dijadikan oleh Allah. Maka setengah ahli tafsir menceritakan, oleh kerana iblis ini seorang sejenis jin yang sangat taat, alim. Doa-doanya
sentiasa dikabulkan oleh Allah. Iblis tak boleh tengok, tak boleh dengar kejahatan yang dilakukan oleh jin-jin di merata dunia. Kerana ketika itu jin-jin begitu ramai, maka timbullah di sana sini kerajaan jin. Antara kerajaan jin dengan kerajaan jin, antara individu dengan individu jin pun selalu bergaduh, selalu berperang. Maka berlakulah pertumpahan darah, pembunuhan antara jin sesama jin. Iblis yang sangat alim, bukan saja dia tak mau terlibat dalam pergaduhan pembunuhan sesama, tapi iblis juga tidak mau melihat. Kalau boleh tak mau melihat, tak mau dengar kisah-kisah peperangan jin sama jin, pembunuhan jin sama jin. Karena itulah iblis berdoa kepada Allah, ya Allah, kau pindahkan aku ke langit. Maka doa iblis dikabulkan oleh Allah. Karena itulah iblis diletakkan oleh Allah di langit, hidup bersama-sama malaikat. Jadi apabila Allah perintahkan, wahai para malaikat semua sujudlah kamu pada Adam, fasajadu. Satu malaikat pun tak ada yang bangkang, semua sujud, illa iblis. Kenapa? Karena minal jinni, karena dia daripada jin. Inilah satu sifat yang mesti kita tahu, bahawa sifat iblis itu dia suka melawan, suka melawan. Selain daripada itu dia sombong, takbur. Karena apabila Allah tanya kepada iblis, wahai iblis, kenapa engkau tak mau sujud ketika aku suruh? Maka jawab iblis, ana khairum minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Sebabnya satu, ya Allah, karena aku lebih baik daripada Adam. Engkau jadikan aku daripada api, Adam daripada tanah. Pada anggapan iblis, api itu lebih mulia, lebih baik daripada tanah. Jadi kerana itulah tak patut dia nak sujud pada Adam. Ini kesombongan, engkar dan sombong, degil. Itulah sifat iblis. Lalu dalam ayat itu Allah teruskan, apatattakhidunahu awliya'a min duni wa hum lakum aduun. Adakah patut, wahai manusia, kamu jadikan iblis dan anak cucunya itu sebagai Tuhan-Tuhan kamu, ganti daripada aku? Siapa yang menuhankan jin dan syaitan, berarti dia menukarkan Allah dengan syaitan. Lalu Allah tutup di akhir ayat ini, abdattahidunahu wa dzurriyyatu awliya'a min duni wa hum lakum aduun. Sedangkan mereka itu musuh kamu yang nyata. Bi'sa lidzalimina badalah. Kalaulah kamu ambil iblis, anak cucunya syaitan, sebagai Tuhan-Tuhan yang kamu puja, maka itu berarti kamu telah menukarkan Tuhan yang sebenar, sebaik-baiknya, dengan Tuhan yang seburuk-buruknya. Bi'sa lidzalimina badalah. Kamu menjadi orang yang berdosa, orang yang menzalimi diri sendiri. Ini cukup jelas.
Tapi itulah, manusia ramai yang tewas bila ditipu oleh anak cucu iblis. Sehingga orang-orang yang beriman, orang-orang Islam, umat Nabi Muhammad pun, majoriti pun tewas. Sebab itulah Allah berfirman dalam Quran, laqad haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Telah aku ketahui bahawa aku akan penuhkan isi neraka itu ramai di kalangan jin dan manusia. La'amla'anna jahannama minal jinni wan nasi ajma'in. Maknanya majoriti manusia masuk neraka. Sebab utamanya kerana mereka menggantikan Allah sebagai Tuhan, digantikan dengan syaitan dan jin. Kalau orang-orang bukan Islam, memang sudah pastilah. Tapi ini orang-orang Islam umat Nabi Muhammad. Memang mereka tidak menyembah berhala. Mereka tak buat itu, tak buat ini. Tapi dalam keadaan mereka solat, mereka puasa, mereka haji, mereka tak sedar, di samping mereka menuhankan Allah, mereka menuhankan jin dan syaitan. Inilah yang tidak disedari oleh manusia, oleh orang-orang yang beriman, oleh umat Nabi Muhammad SAW. Kerana apa? Kerana hatinya sudah ditawan. Walaupun dia seorang Islam, seorang beriman, hatinya sudah ditawan oleh syaitan. Syaitan dan nafsunya sudah menawan hatinya. Tapi kerana takut neraka, tetap juga sembahyang, tetap juga puasa. Inilah yang kita takuti. Menelusuri berbagai amalan yang disangkanya amalan Islam juga menjadi salah satu jalan yang sangat disukai oleh iblis dan syaitan untuk menawan orang-orang yang beriman. Berbagai bentuk, berbagai amalan yang disangka, yang kita sangka Islam, tapi kita tak tahu rupanya amalan itu adalah amalan ajaran syaitan. Kami orang beramal seperti ini, kita tak tahu. Yang sedihnya, kita tetap solat, kita tetap puasa, kita tetap naik haji. Kerana kita yakin ini rukun Islam yang 5 yang wajib dilakukan. Tak dilakukan masuk neraka. Inilah yang dikatakan orang Islam berlarut-larut dalam dosa, tak disedari. Bila besok di akhirat dimasukkan ke neraka, saudara mara mencari kita, anak saudara mencari kita, kenapa Pak Long masuk neraka? Kan Pak Long solat, Pak Long puasa, Pak Long haji 3-4 kali. Pak Long orang yang pemurah, banyak harta, dirikan masjid. Kenapa Pak Long? Apa jawabnya? Antara jawabannya ialah wa kunna nakhudu ma'al khawidin. Pak Long dulu berlarut-larut dalam so, Pak Long tak sedar. Pak Long kan belajar ilmu kebal. Kan terkenal di kampung Pak Long ni kebal. Ketika darurat, Pak Long pernah ditembak oleh komunis Salut. Semua orang tahu di kampung kita Pak Long ni pahlawan. Pak Long mengajar ilmu itu, ilmu ini, ilmu kebal, ilmu kuat.
Jadi oleh kerana syaitan ini bijak, dia gunakan kebijaksanaannya, ilmunya untuk menipu kita. Inilah yang pernah disebut oleh iblis ketika di surga lagi, ketika iblis bersumpah kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fabima aghwaytani la uzayyananna lahum fil ardi wala ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Iblis bersumpah kepada Allah, ya Allah, disebabkan kau telah menghukum aku sebagai makhlukmu yang derhaka, disebabkan Adam, maka aku bersumpah, ya Allah. Yang pertama, ya Allah, la uzayyinanna lahum fil ardi, aku akan kelirukan fikiran, pandangan, kehidupan, zahir batin seluruh anak Adam ketika mereka hidup di dunia. Ini yang kita takut, tuan. Kaedah syaitan-syaitan ini mengelirukan. La uzayyinanna lahum, nascaya pasti aku akan kelirukan. Pertama, fikiran, pandangan, ilmu, apa saja. Yang baik kita pandang jahat, yang buruk kita pandang baik. Nah, inilah cara iblis mengelirukan. Kalau orang bukan Islam memang mudah. Orang Islam agak susah sikit. Tapi bila digunakan kaedah, dikelirukan. Benda yang haram, orang ramai kata halal. Pejabat agama pun dah keluarkan warta halal. Kerana iblis telah mengelirukannya. Sebab itu di akhir zaman ini ada pandangan-pandangan agama yang menyalahi pandangan agama yang sebenar, yang telah dibetulkan oleh ulama di zaman awal. Hanya apabila Allah rahmati kita, pelihara kita saja, kita barulah selamat. Kaedah yang kedua ialah wala ughawiyannahum. Kaedah yang kedua, syaitan memang terang-terang sesatkan. Terang-terang sesatkan. Nascaya aku akan sesatkan anak-anak Adam ini semua ketika hidup di muka bumi. Illa ibadaka minhum mukhlasin. Satu jenis anak Adam saja, ya Allah, yang aku tak boleh kelirukan, yang aku tak boleh sesatkan, yaitu anak-anak Adam yang berhati ikhlas. Dalam dunia sekarang ini, umat Islam 1.8 bilion. Berapa orang yang berhati ikhlas? Tentulah sedikit. Sangat sedikit. Karena itu kita nampak secara jelas, majoriti umat Islam juga tidak sunyi daripada dikelirukan, disesatkan oleh syaitan, anak cucu iblis. Iblis dan syaitan memang hebat. Kehebatan mereka antaranya ialah mereka boleh menyusup masuk ke tubuh kita, menguasai akal kita, pendengaran kita, pandangan kita, lidah kita, hati kita, dan seluruh anggota kita dikuasai oleh syaitan. Surah Baqarah ayat 275. Allah menyebutkan alladzi yatakhabbathu syaitanu minal massi
orang yang telah dirasuk, diserapi oleh syaitan. Ini ayat tentunya menjadi dalil yang penting bahawa syaitan itu boleh masuk meresap ke tubuh kita. Tapi di antara kita yang hadir ini, siapa yang pernah merasa syaitan telah meresap ke tubuh? Kita tak pernah rasa. Kalau merasa itu mungkin sukar, sedar. Siapa di antara kita yang sedar kita ini telah dirasuk syaitan? Pun mungkin susah nak sedar. Tapi kesan-kesannya sangat nyata. Seseorang itu telah diserapi oleh syaitan. Duduk di otak, duduk di mata, duduk di perut, duduk di tangan, duduk di lidah. Mungkin penuh seluruh tubuh kita menjadi tempat tinggal syaitan. Tapi kita tak tahu. Antara tanda yang nyata, yang mudah, ialah sifat-sifat manusia yang ganjil. Ketagih misalnya. Apa saja ketagihan itu menandakan ada syaitan yang sudah menghuni dalam tubuhnya. Syaitan itulah menyebabkan seseorang itu ketagih. Mungkin orang marah apabila saya sebut ketagih rokok, juga syaitan. Karena ramai orang merokok. Dan memang menafikan mana rokok ada syaitan. Ustaz Zahid siap. Apa saja ketagihan itu menunjukkan sudah ada syaitan yang menyerap dalam tubuh. Nabi sendiri bersabda, Inna syaitana yajri majrad ni adami majrad dammi. Sesungguhnya syaitan itu berlari-lari dalam pembuluh darah anak Adam. Ini Rasulullah Quran sudah sebut. Tapi adakah kita pernah rasa di pembuluh darah kita ada syaitan yang berlari ke sana kemari, turun ke sana kemari, berlegar-legar? Jawabannya tak pernah rasa. Kerana semakin banyak syaitan yang berlari-lari dalam tubuh kita, menghuni dalam tubuh kita, semakin tak rasa. Orang yang merasakan ialah orang yang benar-benar beriman hampir pada Allah. Didampingi oleh syaitan pun sudah sedar. Tapi sebaliknya orang yang memang banyak syaitan sekitarnya dalam badannya, sampai mati dia takkan terasa. Sampai mati dia takkan sedar. Sehingga Allah beri hidayat. Berbagai penyakit yang kita deritai juga disebabkan oleh jin dan syaitan. Tapi kita dikelirukan dengan pemikiran perubatan moden. Mana ada jin mana syaitan yang menyebabkan kamu sakit ini virus dan bakteria. Sedangkan apa yang mereka kata virus bakteria itulah jin, itulah syaitan. Karena virus bakteria itu hidup. Hidup hanya begitu pelik. Suka duduk di tubuh manusia. Jadi virus dan bakteria itulah jin dan syaitan yang menjadi musuh kita. Hanya satu saja jalan keluar daripada
dipengaruhi, dikeluarkan, disesatkan oleh jin dan setan, dan daripada jin dan setan dimasuk ke tubuh kita. Satu saja. Nabi dah sebut dalam sabdanya, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' was-sami'ul alim. Berdasarkan hadis ini, sesiapa yang dalam hidupnya, sepanjang hidupnya, dia betul-betul zahir batinnya tenggelam dalam nama Allah. Hidupnya dengan nama Allah. Orang inilah yang akan diselamatkan oleh Allah. Karena Rasulullah sendiri yang telah menyebutkan. Dan sabda Rasulullah itu adalah firman Allah. Sebab Allah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak bercakap ikut kehendak hatinya. Akan tapi percakapannya itu adalah wahyu yang telah diwahyukan. Jadi apabila Rasulullah mengajar kita supaya kita duduk dalam bismillah, dalam hakikat bismillah, dalam lautan bismillah, apa saja makhluk tidak dapat membinasakan kita, tidak dapat menghindarkan kita, kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita orang-orang Islam tak percaya. Kita rasa takkan begitu mudah sebut Allah, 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 lalu kita selamat. Allah, Allah, Allah ini kan tak hebat. Memang bila sebut Allah, Allah tak hebat. Sebab itu kita cari ilmu-ilmu yang hebat-hebat. Ilmu yang dianggap hebat itu penuh dengan unsur-unsur tipu daya syaitan, kita tak tahu. Allah juga berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ya Muhammad, kau ajarkan kepada umatmu, apabila telah datang yang benar, maka hancurlah segala yang batil. Karena yang batil itu sememangnya hancur. Apabila kita ini duduk dalam hakikat bismillah, bismillah itu adalah yang hak, yang benar, maka selain daripada itu akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila hati kita dipenuhi sentiasa khudur ma'a Allah, seluruh jasad kita khudur ma'a Allah, insya-Allah ketika itulah iblis tidak boleh menyusup masuk ke dalam tubuh kita, menerusi bulu roma ataupun rongga ataupun mana-mana urat darah kita, saraf kita. Ini Nabi sendiri dah beritahu. Rasulullah selamat daripada serapi oleh syaitan pun kerana ini. Atau ketika Rasulullah dituduh, kononnya Rasulullah ini adalah seorang pawang yang guna jin, sentiasa dibayangi, dipayungi oleh jin-jin yang hebat-hebat. Maka turunlah ayat Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Fadzakir fabi ni'mati rabbika fama anta bikahinin wala majnun. Ya Muhammad, engkau teruskanlah untuk menyampaikan ajaran agamaku kepada seluruh manusia. Ya Muhammad, dengan sebab iman dan rahmat Tuhanmu Allah, maka engkau bukanlah seorang kahin, seorang pawang yang dibayangi oleh jin dan syaitan. Wala majnun, dan bukan orang yang berjin.
Jadi Nabi Muhammad bersih daripada pengaruh jin dan syaitan. Kerana sepanjang masa siang dan malam, tidur maupun jaga, hati Rasulullah SAW terus menyebut Allah, Allah, Allah. Tapi itulah apabila saya sampaikan fakta ini di mana-mana, orang susah nak percaya. Orang ramai susah nak percaya. Kerana kedengarannya tak hebat. Apa ini Allah, Allah. Malahan ada ustaz yang melecehkan. Sebut Allah, Allah ni tak ada faedah. Ini adalah pandangan yang dikeluarkan oleh syaitan. Sedangkan Rasulullah kata, siapa yang berserta dengan nama Allah, duduk dalam hakikat Bismillah, dia akan diselamatkan oleh Allah dari apa juga bahaya. Serangan makhluk di dunia ini ataupun makhluk yang di langit. Jin atau syaitan, insya-Allah. Tiba-tiba ustaz ada yang mengatakan zikir Allah, Allah ini tak ada faedah. Ini adalah berdosa besar. Dan mungkin juga kita terpengaruh. Betul juga, zikir Allah ni apa? Tak ada kesan apa pun. Tak hebat pun. Ingatlah. Di sebalik yang kita rasa tak hebat, menyebut Allah, Allah. Di situlah mutiara-mutiara hikmah yang Allah sembunyikan. Sehingga kita tak terasa kehebatan menyebut Allah, Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu yakafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina ولذوي الحقوق الواجب علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الرحمن الرحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم امتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله وارثا منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادنا. اللهم لا تجد الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا يا الله من لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.